Tiga wilayah di selatan dan barat Afghanistan berdepan situasi keselamatan kritikal selepas berlaku pertempuran antara tentera negara itu dengan kumpulan Taliban. Kumpulan itu kini cuba merampas bandar utama di setiap wilayah dan setakat ini sudah pun menguasai sebahagian daripada daerah di Afghanistan. Jurucakap tentera Afghanistan Ajmal Omar Shinwari berkata, keadaan semakin serius di bandar Lashkargah yang menyaksikan tentera negara itu bercadang untuk memintas Taliban dan melancarkan serangan. Berikutan ketegangan yang tercetus, Rusia akan menambah 800 lagi anggota tentera bagi menjalani latihan ketenteraan di sempadan Afghanistan. Latihan ketenteraan yang dijadualkan berlangsung dari 5 hingga 10 Ogos itu turut melibatkan pasukan tentera dari Uzbekistan dan Tajikistan.